Tu dia. Sampai dah Masjid besar, Grand Mosque. Patutlah. Ada macam shopping komplek kat bawah ni. Exit to the right, then keep left. Then at the roundabout, take the fourth exit onto Al-Kaba Street. At the roundabout, take the fourth exit onto Al-Kaba Street. Lupa je tengok kat sana. Lupa. Tu lah. Kalau dia buat terbalik. Tu dia. Sampai dah Masjid besar, Grand Mosque. Antara yang cantik di dunia. Masjid Syeikh Zayed. Syeikh Zayed. Oh, cantiknya. Sampai dah kita. Mana nak cari kaki? You've arrived at your destination. Gate number 1. Oh, gate number 1 tak boleh masuk. Alamak. So then So kita pusing balik lah. Authorized person only. Kita try masuk kat depan. ni dah sampai ke Sheikh Zayed Mosque dekat Abu Dhabi. Masjid yang antara yang tercantik dekat dunia. So jom kita tengok apa yang ada dekat dalam tu. Dia sampai dia jadi famous sangat. Visitor, friend. Visit, Visit speaking last time is entrance. You have to go down, take the free pass, walk underground. Oh, underground. Okay. Oh, kalau pray masuk Kalau sini. pray masuk sini. Tapi nak pray. If you want to pray, you can enter. Oh, Want to visit, you go there. From there, you will not see the main mosque because you don't have the tickets, free tickets. The tickets only from the door. From there. okay. Alright, thank you. Nak naik bas tu. Bukan. Kalau nak solat, boleh masuk kat sini. Mama nak solat tahiyatul masjid ke apa? Tahiyatul masjid lah. Tapi rupanya kena pergi dom tu. Sorry for visit entrance. Just a round glass dome, just a round dome. Get down. Rupanya kena ambil tiket dah. Tadi kita
cuba nak masuk dekat masjid, tapi yelah sebenarnya kalau untuk pergi solat boleh lah terus pergi ke situ. Dia asingkan lelaki dengan perempuan, tapi sebab kita nak buat visit je, kena pergi dekat dom dia jauh jugalah, kena berjalan, dia nak ambil tiket, dia suruh lalu underground. So kita tengok je apa benda, apa yang ada. Nah, Nanti lepas kita try masuk untuk ni, tapi ada security tadi macam dia ada scan, ada semua. So takut dia benda-benda yang ni tak boleh bawa. seat baik datang time sejuk sikit. Kalau buatnya time biasa tu mau berpeluh ketiak, Patutlah. Ada macam shopping komplek kat bawah ni. oh ni visitors. Abaya. Wow. RM4 tu. Tengok sikit. Cantik sangat. Macam ada. Okay. Bye. Assalamualaikum. Mau balik? Ha? Abaya tu RM4.50 bagi. Yang hitam gol-gol tu. Daripada harga RM700. Cakap tak ada duit. Kata duit tak payah. Credit card nak. Oh, itu hidup ke tu? Hidup ke tu? Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe channel kami dan tekan butang loceng notification. Okey, sehingga kita berjumpa kembali di video-video kami yang akan datang. Bye.